Tengok, kita datang dekat sini untuk tengok pokok hijau. Sekali buat balik apa nak ni? Buat balik mesin apa, jom kita ambil kat rumah. Siapa yang berminat nanti tengok dekat kita punya online TikTok, boleh beli. Jumpa lagi guys, bye bye. Berjumpa lagi. Okey, tadi kita kat Shah Alam, sekarang kat rumah. Nak buka benda ni besar. Apa kata korang tengok video ni, lepas ni bawa korang boxing. Baru kita cuba Okey, tengok video ni dulu. Itu dia. Kau nampak tak kat cermin tu? Inilah fungsi dia. Macam tu. Nampak tak? Dia punya function. Kalau aku tunjuk kat sini, tak jelas kau tengok kat cermin. Buat asap kan? Macam-macam boleh letak kat kedai makan boleh, kat taman rumah boleh, luar rumah boleh. Musim-musim panas ni memang sangat berguna benda ni. Macam-macam boleh buat. Siapa minat, link dekat bio. Apa-apa boleh WhatsApp. Boleh WhatsApp. Mana-mana je lah. Harga kasih murah-murah saja. Brand apa? Brand ni. Ni. Jangan tak percaya pula. Nak tahu harga boleh PM. Okey. Okey Korang dah tengok benda apa ni. Kalau korang research dekat online shop, mana-mana memang harga dia macam tu Sekarang kita nak jual, bukan harga tu lah. Jangan korang tengok dekat online shop apa semua tu. Sebab ni direct daripada owner. Apa-apa hal korang boleh buat link dekat bio tu boleh WhatsApp. Kalau korang berminat dengan benda ni, macam tu, memang harga dia dulu macam tu. Tapi sekarang ni yang kedai makan ke, yang ada taman rumah ke, yang nak kat rumah ke, kat luar kawasan rumah ke, dalam rumah boleh. Tapi korang pandai-pandai di awal lah. Sebab dia punya pipe ni pakai 6 inci punya. Boleh beli dekat hardware, korang boleh modify lagi, boleh buat. Aku suka korang lah, korang nak buat macam mana pun. Tapi brand ni kalau korang search, owner cakap dia nak jual under warranty, bukan tak ada warranty. Boleh post satu Malaysia mana-mana. Kalau korang minat, apa-apa Roger.